wal ifadah wal istifadah wal hassa ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ila al huda wa dilala ala al khair ibtigha'a wajhillahi wa mardatihi wa qurbihi wa sawabihi subhanahu wa ta'ala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa 'ulumi masyayikhina fid dharain amin. Kata musannif rahimahullah, tengok tu kena redak tu dengan kitab kita tu hak tulis tu. Ha, hak ni tu nak suka saya ni. Ha, tengok dia. Kata musannif rahimahullah waf awwala hubung hak marai. Waf'awwala wa atapada istaf'ala wa wazni if'awwala if'awwala itu dia dan wazan if'awwala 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 ay yaf'awwilu if'inwalan. Yaf awwilu if inwalan bi ziyadatil hamzati wal wawaini. Ha? Hok mana? Dalam kita kalau kita asal tak ada benar tak eh. Hak ni asal ada ni. Ada. Ah ya ya ya. Kena tambah kena tawafi ba'din nusakhi. Ah seperti sebut dalam Tabtazani nuskah Imam Tabtazani dia sebut syarah lagu tu wafi ba'din nusakhi wa waf'au ala nahu ijlaw waza. Jadi kalau tak ada tu kena tambah. Tambah. Tulis kata wafi ba'din nusakhi. Betul kata lepas pada tu, lepas pada yo kitab ni mari amar rubaih lalu dah. Dah. Betul kata wa amar rubaih itu, yo lepas pada amar rubaih itu sekat mana? Marai. Islal ko. Patu lepas islal ko tu kena tulis wafi ba'din nusakhi. Hak orang hak tak ada tu yang tulis. Hak ada tak ada tulis lah. Tu dia. Nuskah kitab tu ya, ya ada beza. Kita tak sama. Kalau syarah bagi al-imam Mulla Ali Al-Qari tu ada syarah dia tu. Kalau syarah bagi At-Tabtazani tak sebut, maka mereka yang tak ada yang kena tulis wa fi ba'din nusakhi wa sabata fi ba'din nusakhi dan sabit pada setengah nuskah. Sabit pada setengah nuskah. Sabit ke apa? Kalau takdir lagu ni orang panggil fi khabar muqaddar qasaq waf'u ala ni jadi mubtada muakhar. Tu maknanya kalau kira ibarat wa ni atau pada ni cuma bila kita takdir hak tu mari tu pasal kot tu wa fi ba'din nusakhi dan sabit pada setengah nuskah bagi matan izi. Nuskah ni salinan matan. Ya matan dia orang tulis saling bersalin saling tangih. Tulis saya dia tu. Maka sabit pada setengah nuskahnya waf'au ala. Yani wa wazni if'au wala.
if awwala ay yaf'awwilu if inwalan. Boleh tambah bi ziyadati alhamzati wal wawaini wan wa wai ni hok jauh tu wasa kurang apa tu elah tak kurang sikit ah pok lemah kena ada klong song tang klai lah kalau hok tak nampak dia pakai kaki ataupun wasa itu je kena pok depan ni sekuat-kuat tengah tu nampak lagi kok belakang tu hok kurang sikit lah tu orang hok budak-budak hok rasa kata tak kena tengok papel semata-mata usaha mari awal sikit boleh duduk kot ni sehingga you nampak orang yang kata boleh duduk tulis turut dah tu kalau tak tengok papel pun you mari selit-selit ke mana tak apa tu dah barulah you hak tu cidik juga tu cidik juga tu tu kalau sahah kita buka kot tepi pakat duduk kot luar hok tu bodoh hok pesing duduk luar tu ngaji dengan babo pun ngaji duduk kot duduk atas ni gerisi lek luar tu orang tak ngaji lagu tu ngaji kena berhadap depan tok guru bala luar belana lagi duduk ngaji atas meja paling belakang tok guru pula tu tu hok tu teruk dah hok ngaji syarikat teruk lagi. Syarikat tu yang buka wing ngaji puah hok tunggu syarikat ya. Puah hok tak kena ngena apa lagi duk ngaji dek tu orang bodoh. Bala duk ada sini. Keberkatan ilmu dalam majlis ilmu. Kaca tu bengi duk jaya. Deh. Gitu tak? Tu. Hok bodoh lagi ngaji laisok ya. Itu dia. Oh tak apa kalau esok ngaji duk ponok. Duk lain kali mu ngaji lah. Sehat tu bodoh lagi. Hot duk keluar rata-rata tu berazan nak mari ngaji lah ni. Hot duk Malaysia duk mana rata tu. Duk nak mari tapi tak boleh mari. Kau duk tengok lah esok je. Kita ada tempat dah. Tak bodoh lagi tu. Bodoh lagi. Tu. Nanti habis itu wa wasni if awwala yaf'awlu if imalan bi zati hamzi wal wawaini dekat tu ya nahu misalu zalika apa ni dah misalu mauzuni hok ni ni bagi naskah hok kita tulis dah kena tulis kena bi ada jalan ni kena tulis dah. Masa dulu ni tok guru baca kitab sutih, kitab support tok guru belaka dulu. Ha, jadi mudah. Learning dia di macam-macam nuskah dah. Ha, ya tu bang ni ha, jadi kena tanda dah. Misalu mauzuni if awwala nahunahu kaulika ijlaw waza. Ijlaw waza. Yajlaw wizu ijliw wazan. Itu masdar dia. Ya. Ijlaw waza yajlaw wizu ijliw wazan. Asalnya gapo? Asalnya gapo? Asalnya jalaza. Tulis. Tapi tak apa dah. Sini pun nampak dah. Kalau kita tak say tulis ni no. Tak say tulis asal kena tulis sini memang. Bi ziyadatil hamzati fi awwalihi. Tulis sini memang tak nak tulis ni dah. Dek ni tulis misal saja. Bi ziyadatil hamzati fi awwalihi. Wal wawaini. Wal wawaini. Ayo sikit bahasa jauh tak nampak lah. Saya teraduk dah kalau kau tahu ni.
Tapi tak leci kita ni pakai cermin eh. Mata pak. Mata pak dia saya tak nampak jauh juga. Takut ada mata tajam belakang pelakon tu. Biziyadatil hamzati fi awwalihi wal wawaini bainan bainan aini wal lami. Ha, tulis hak ni tak kena tulis asluhu hak ni dah. Pakai apa hai? Nampak tu dah? Jadi kata, tambah hamzah di awal. Asalnya jalazah. Jalazah. Ijlawazah. Jalazah tambah hamzah di awal. Wabina'uhu. Bila hamzah ni. Tulis lagi. Ha, siap. Ai. Mai noh. Hegat naik lu. Demo kena tulis dalam kitab demo luah. Kitab demo luah demo tulis molat jangan buat baik ni. Wa bina'uhu. Li ifadati an mubalaghati fil fa'li lazimi. Tu sekat tu masalah dia. Ijlawaza yajlawizu ijliwazan. Misal dia, yang kata, misal bagi if awala ni, misal mauzun dia, nahu dahu kaulika ijlawaza. MPMAD. Ya jelawizu, pun darat, ijlawaza. Tulis situ. Ha, tulis kau satu. Tulis tah. Tulis pada ijlawaza wa yuqalu. Aduh tinggi dah weh. Jalazat al ibilu. Apa makna ijlawaza hani nak kira makna? Jalazatil ibil. Iza sarat sayran sari'an. Bisur'atin tak apa dah. Iza sarat bisur'atin. Wa iza aratta an mubalaghata wa iza aratta al mubalaghata taqulta. Ijlawaza ijlawazat al-ibilu. Ay
sarat sairan sari'an. Sara yasiru sairan masiratan. Sairan sari'an. Peninggalan tu ya tulis. La sur'ata fauqahu. B. Boleh. Boleh. Ni. Usah kita lepas dah dalam mata bina dulu duduk bab apa saya ingat. Ya masuk dalam mulhaq. Mulhaq dah. Tu. La sur'ata fauqahu. Habis situ. Apa makna ijlawazah? Ijlawazah. Apa makna? Nak kata gana? Ha, tengok kita nak terjemah tadi. Mengikuh kita tulis tu. Ah, ha, tengok dulu. Ah, ha, tengok. Wa fi ba'din nusakhi ni pada setengah nuskoh. Sabit wa sabata fi ba'din nusakh. Dan sabit ada pada setengah-setengah bagi nuskoh matan. Bagi nuskoh matan izi. Gapa dia? Waf'an wala. Nuskoh ada waf'an wala tu jadi atap klik ke istab ala. Tambah mari. Kira mari tu ada. Ya tambah satu. Jadi wazni if'an wala dan umpama wazan iaitu if'an wala idafat lil bayan. Wazan if'an wala. Misalnya if'an wala tu madilah mudarek dia yaf'an wilu if'in walan. Sudah. Han kada if'an wala tu mutalabbisan biziyadatil hamzati. Bersepakailah ia dengan ditambah akan hamzah. Tambah akan hamzah. Tambah di mana? Ziyadah tu tak luk. Fi awalihi. Ditambah pada awalnya. Awan bagi. Awan bagi asan dia. Tapi kita tak sikap kata panjangnya lah. Kira oleh mata binanya lah. Awannya awan if awalah. Ditambah akan hamzah pada awal. Ni. Wal wawaini. Atau pada alhamdati. Dan ditambah akan dua waw. Waw dua ekor ni. Waduh idram masuk ni. Waduh ekor. Tambah mana pula? Bainal aini wal lami. Ditambah di antara ain pe, iaitu di sini kena kepada, kalau misal ni, kena kepada lam. Dan antara lam pe, iaitulah kena ke za ni. Maka wa ni lah. Wa zedah. Haa, tu dia. Maklum tu. Wa bina'uhu. Supoh lepas-lepas mari juga. Wabina uhu dan bermula binanya, bermula bangunan bentukannya, bentukan baginya bagi wazan if awala ni. Bangunnya ini kerongsang begini ni maudhu'un qaba li ifadatin mubalaghati. Dihantar akan dia akan bina uhu pada lurah. Dihantarkan li ifadatin mubalaghati. Dihantarkan untuk memberi faedah, memberi paham, memberi reti al-mubalaghati, memberi faedah akan bersangatan. Nawi faedah kata bersangat juga. Ha, kalau itu if awwala jadi sangat, sangat pada hak asal kelimah dia, hak asal fa'il lazim dia. Hang kat dalam mubalaghah tu sabitatan fil fa'il lazim yang ada pada fa'il lazim. Asal fa'il lazim jalaza masalah. Ni lazim jalazah. Bila alih kepada ijlaw wazah, sangat lagi makna dia. Bersangatai lagi makna dia. Cuba tengok. Oh, aduh. Makna ni.
nahu ijlawaza yajlawizu ijliwazan. Tengok misal dia, misal zalika dalika mauzuni if awalana huna wukaulika ijlawaza yajlawizu ijliwazan. Nak kata kena ijlawaza eh? Dulu kita terjemah lagu mana? Terjemah lagu mana? Tak ingat lah. Dalam mata bina dulu. Tak payah kot terjemah bahasa Melayu kali go. Apa? Apa ada ding? Ingat tak ding? Apa apa ding? Ingat tak apa ding? Muka apa dulu? Terjemah nak wis makan kot dulu halu. Kena memang, dia tu memang. Tak ada mata bina mula lagi dah. Kita dah pegang mata izi memang kata. Kena ngapa, kena ngapa. Tapi nak terjemah dia tu. Berlaju jalan, nak kata laju ni. Cepat. Cepat tu jalan cepat. Kalau jalan jalan cepat dah. Tapi ijlawa cepat lagi kita. Ngasuk dah orang panggil sepit dah. Sup. Jijak sup dah mata. Sup. Tu kalau pesing ijlawa dah. Dia tak ada dah lepas pada tu. Tu betul mana. Ding dah lebat apa ding? Tak ingat ding weh. Hah? Tu dia. Bab yang ketiga. Dalam sulasi mazid satu huruf. Oh, tiga huruf. Nah. Bab yang tiga wey. If awwala yaf'aw. Oh, yang masuk sulasi mazid. Ijlawaza. Ijlawi ijliwazan. Kita bermakna apa ni? Eh? Cepat. Berjalan cepat. Oleh untuk. Tu asal makna ijlawaza. Kalau ijlawaza bersangat terlaju. Tak apa gitu. Bersangat terlajulah oleh unta. Tu sia bangi kapo pula. Kalau jalaza tu denreu ah, denreu. Kalau ijlawaza nak kata yang nak? Ijlawaza. Bersangatan. Nak kata yang nak ni? Tu. Sia tu. Sepit ni. Sepit. Tapi ni sepit ni bahasa Inggeris. Tu. Bersangat terlaju. Jadi lebih. Lebih daripada biasa. Dia bukan hunga ni. Hunga lah pulak. Jalan. Denreu tu. Kalau orang tewah denreu dah. Bukan hunga. Kalau hunga. Faul lah ledah. Kalau tewah. Tak boleh hunga. Jalan laju. Jalan laju. Hak tu denreu. Berjalan cepat. Lepas tu. Reu sud tu. Ijlaw wazah. Sud dah. Jadi lepas pada. Lepas dah tu jadi hunga dah. Lepas dah tu jadi hunga dah. Lepas dah tu nak jadi wing lah. Okay, den. Reusut. Den reusut. Den. Kata orang nak tahu lah. Tak kerti dah. Ha, tengok je kata orang. Ijlawaza ijlawaza ijliwazan. Wayuqalu. Dan dikatakan. Atau pada. Ni tulis pada ijlawaza. Wayuqalu ay yuqalu fi lughatil arabi. Dikatakan pada lugu Arab. Orang Arab kecek lagu ni. Jalazat al-ibilu. Berjalan cepat oleh unta itu. Al-ibilu tu mu'annah tu. Botol tak ni. Berjalan cepatlah oleh unta itu. Jalan cepatlah unta tu. Ha tu. Kata gitu tu bila? Kait pada yukalu. Iza sarat bisurati. Apabila berjalan ia al-ibilu. Apabila berjalan unta tu.
bisur'atin sayron mutalabbisan bisur'atin. Apabila berjalan, ia sebagai berjalan yang bersepaka ia dengan cepat. Bila dia berjalan dengan cepat, bukan jalan biasa tak, jalan cepat, jalan laju, denrek orang panggil. Kalau jalan biasa duk gitu. Kalau jalan cepat yang mana-mana, seling. Ah, tu. Tu jalan laju. Dah. Dah tak, bang? Bang masa tewah tak, bang? Eh? Jalan laju. Ya ada tewah ke? Kau makan dah tengok. Susuk-susuk nampak yang mula cepat tu, ya luk hunga. Nak pergi ke hunga. Hunga tu faul tak jadi. Ayah. Ha, tengok. Bila berjalan ia dengan cepat. Kalau ia jalan cepat biasa tu jalan za. Wa iza aratta an mubalaghata. Dan apabila kehendak oleh engkau akan mubalaghah, akan bersangatan pada pada jalan saat itu. Al mubalaghata ai fi fisairi. Apabila kehendak oleh engkau akan bersangatan pada berjalan, qulta. Nascaya berkata oleh engkau, engkau kata gini pula. Bila engkau nak bersangatan, engkau kata ini. Ijlaw wazat al-ibilu. Ijlaw wazatil ibilu. Telah berjalan lajulah, laju. Bersangatan lajulah oleh unta itu. Bersangatan laju oleh unta itu. Apa makna? Ijlaw wazat ai arti sarat. Berjalan ia unta tu. Berjalan ia al-ibilu, berjalan ia unta tu, sayron. Sebagai berjalan, sari'an, yang cepat ia. Berjalan sebagai jalan yang cepat. Cepat itu, la sur'ata fauqahu. Yang tidak ada cepat, atasnya, atas sayron tadi tu. Yang tidak ada jenis cepat, lebih daripadanya, fauqa ni makna atasnya. Maimi, apa? Maimi kuam reo. Mak kuat nanda. Maimi kuam reo mak kuat, rekeun kuat. Maimi kuam reo keun kuat, kan de nanti. Tu orang panggil, jalan sangat tak laju lah tu. Lepas pada tu tak ada dah. Cepat dia. Apa? Sungsut dah, sungsut. Ring kuam reo sungsut dah ni. Tu bila ijlaw wazat. Dapat tu dah. Apabila berjalan ia sebagai berjalan yang cepat ia. Berjalan yang cepat yang tidak ada jenis cepat. Atasnya, lebihnya, lebih daripada sayr dan sari'an tadi. Tak ada dah. Sungsut dah. Tu. Barulah dikatakan ijlaw wazat. Abdul Rahman duk mana? Tu. Dah tulis tak? Mana kita? Tengok. Jadi. Ini nak sikit. Tak apa dah. Tulis dulu, tulis dulu. Kena dah. Tu. Dia tulis ni semangat juga. Abang ni semangat mengaji. Bila dia buka kitab, dia nampak tulis. Gerti tak gerti suku. Tapi nampak tulis. Muslim dah. Muslim tulis ketah dah. Lepas tu kalau ketah tu hilang. Klik bos mula. Masya Allah. Ngadi woi. Woi. Demo ada masa guna masa mana pergi klik bos pula? Pihak mana? Puluh setengah. Mu'ing. Mana Ing? Adik demo. Mu'ing pun bukan sama ada tu. Petelah berpisah juga tu. Tu. Kata musannif rahimahullah ta'ala habis dah ni. Masalah sulasi mazid habis dah. Dia bagi tu baik 2-3 grup. Di sini rubai mazid pula. Wa ammar rubaiyun mazidu fihi. Dan ada pun wa atab pada ammas sulasiyu al-mujarradunu. Di awal-awal. Atab kepada ammas sulasiyu dulu. Buka tengok dulu. Adapun dia kata wa amma dan adapun sungguhnya bermula fi'il rubai al fa'lu
Ar-Ruba'i, mausuh dianya fa'lu. Hak ni banyak kali dah, tak kena kira banyak lah. Adapun bermula fa'i yang bangsa 4 huruf, yang bangsa 4 huruf, jadi yang dibangsa kepada 4 huruf, al-mangsubu ila arba'ati ahru arufin. Ini orang keluar dakwah lah eh. Jadi tak, tak ada bunyi apa istihapa semalam. Eh. Ah. Ada tak? Bagi niat dulu tuan-tuan. Bagi niat dulu. Ekit tangan ada yang nak keluar ke ni? Ada tak? Tak ada dah. Dia keluar tak jadi tak? Ya ya, kata jadi. Ah. Lepas tu mak jatuh sejak no. Eh? Jatuh sejak no mak? Tak boleh. Kalau duduk saja pakat gi apa? Ya perasukan pula. Kita boleh kena kapung. Kapung tepat kerikat-kat ni. Orang panggil kita ni mari jauh misalnya. Nak kena ahli kapung tepat ten ni kita gi. Kerikat. Satu pengalaman. Baik cari pengalaman kot tu. Ada juga yang dikel pengalaman. Dia kena oi kapung situ. Ha ha tu. Dia mula kena ya dirapaklah, dia rapak sikit kan, dia mengitar. Tu dia. Tu. Hak tu sambil le. Sambil le bukan tu jual. Tu dia. Bismillah. Nak pergi keluar tak? Eh? Tu. Kalau luar-luar tu, gilah. Kalau boleh. Kalau asal duk ponok, duk ponok. Berartinya setelah lagi, Kusmila tak boleh baca juga kitanya. Dia nak bayar dah. Bayar wasi. Bayar wasi ni pukul 9. Lebih kurang tu. Bayar hidayat. Bayar hidayat. Bukan bayar wasi. Wasi nak klik. Salah lagi tu. Badan hidayat dulu. Tu. Badan wasi tu nak klik hadap lah. Nak klik mai. Tu. Kusmilai biasa lagu tu lah. Tengoklah ya istihar. Adapun bermula pe'en yang bahasa 4 huruf. Ada 4 huruf pula. Tapi 4 huruf tu al-mazidu. Sifat kepada al-fa'lu. Hak takdir tu. Jadi ar-ruba'i pun sifat pada mausul yang mahzuh. Al-mazidu pun sifat kepada al-fa'lu tu hak mahzuh. Adapun bermula fa'in yang dibangsa kepada 4 huruf. Ada 4 huruf fa'in tu. 4 huruf. Tapi 4 huruf al-mazidu fi yang ditambah padanya pada fa'in. Hidamai rajak kepada al-fa'lun. Mausuh bagi ar-ruba'in. Kira-kira mari. Rojok klik ke an tu lah. Alilai. Cuma. Kira-kira you alilai. Kerana alilai mausuh ni kan. Dia sifat kepada mausuh dia. Kena soalan kata ni. Ar-ruba'iyu al-mazidu. Jadi al-ladhi zida. Soalan kata gitu. Al-mazidu fi. Jadi al-ladhi zida fihi. Haa tu. Tu makna dia. Adapun bermula fa'il yang bangsa 4 huruf yang ditambah padanya pada allazi pada fa'il. Fa'il 4 huruf ditambah. Berarti asalnya ada 4 huruf. Patambah pula di atas 4 huruf tu jadi apa? 5 ne. Ah 5 ne. Ya sukat sukat ne ya fa'il. Fa'il ni sukat tinggi dan ne huruf. Neuro. Kalau isim sub tingginya 7. 7. Kelima dia. Ha tu. Sekurang-kurang fa'il 3. Sekurang-kurang isim 2. 2 huruf. Sebanyak-banyak fa'il ni huruf. Sebanyak-banyak isim sampai ke 7. Orang panggil. Ha tu. Adapun bermula fa'il ya bahasa ruba'i yang ditambah padanya pada fa'il tu.
allazi zida fihi. Orang panggil ruba'i mazid fi. Atau kecep panak-panak ruba'i mazid. Tapi sebut kata mazid dengan mana al-mazidu fi. Kena kira lagu tu, ingat malah. Ruba'i mazid jadi mazid fi. PR ruba'i mazid ada banyak mana? Fa'amsilatuhu. For jawab pada amma asyartiyah. Amsilatu muqtada salah satun khobah. Amsilatu mudhaf hudamai mudhafu ilai. Jumlah tu lah khobah bagi ar-ruba'i. Jumlah tu khobah. Kau panggil khobah dengan jumlah. Khobah dengan jumlah. Khobah pada anfa'lun mudhari. Anfa'lu ar-ruba'i. Apabila buat khobah dengan jumlah, mesti ada domain rojok klip kepada muqtada. Ada domain robit, domain yang tamak antara khobah tu dengan muqtada. Mana domain rojok kepada muqtada? Hu di amsilatuhu. Rojok kepada al-fa'lul ruba'i. Habis itu. Mana? Gana-gana? Salah satun. Fa'am silatu. Kalau diskoh tak ada salah satun, tapak ala kosak lapai khobah lalu. Diskoh ada, tapak ala badah. Nuskoh ada, tapak ala badal pada salasah. Kalau nuskoh tak ada salasah, tapak ala kosak kelapa jadi khobah bagi amsilah tu lalu dah. Waktulah ya. Khobah dengan jumlah ya kak? Ada juga nuskoh tak ada dah. Nuskoh tak ada dah. Haa, tu kena bayar, kena bayar. Demo tadi dah. Demo sebuah kali demo tu. Yalah tak? Nuskoh kita ni semakar dengan kailan ni. Boleh kena nuskoh ni nak semakar dengan Taptazani. Dia perhati tengok lagu. Dia tak suka. Dia ada beza sikit-sikit. Beza sikit-sikit. Nyanyi kot pang. Weh, panah. Oh, pak kanah ha? Hmm, tu. Ah, tu. Kata lagi. Tu hingga sikit dia. Nanya dia. Pang kata tak agak nak vitamin D juga kau eh. Ya tu. Tak agak juga lama-lama. Ha. Maka bermula kata, adapun bermula fa'il yang bangsa pak huru yang ditambah padanya pada fa'il tu. Ada tambah eh. Pak huru asah, pak tambah pula di atas pak huru tu. Al-mazidu fi, al-mazidu fihi, al-mazidu kena kata kena, al-mazidu fihi fin fa'li, mazid ay ala arba'ati. Arba'atil asliyah. Yang ditambah padanya, ditambah di atas empat yang bahasa asal. Asal ada pak. Mana hak asal? Pak lala. Satu pak ya ke? Ruba'i mazid, ruba'i mujarak ada berapa pak? So ya. Pak lala. Ni. Hak asli. For fa'e. In fa'e, lam fa'e pertama, lam fa'e yang kedua. Semua tu huruf asal belakang. Beranak mari tu pak dah. Beranak mari. Lugah Arabiah wak beranak mari. Weh, tu bit. Hari mula-mula tu bit tu ya pak huruf dah. Tu asli. Maka dah lepak tu kita tambah pula atas pak. Tambah so. Tambah dua. Hak tambah so ni. So. Adah roja. Hak tambah dua. Dua. If allala. If allah. Hak tambah satu huruf. Sebab. Hak tambah dua huruf. Dua bak. Kenapa dah weh? Tu dia. Ha tu pada.
Maka yang kata, adapun bermula fa'il rubai yang ditambah padanya, ditambah di atas empat huruf yang bahasa asal tu, fa'amsilatuhu, maka bermula segala misalnya, atau asal amsilah. Amsilah jamak daripada misalun. Maka bermula segala misalnya. Misal bagi ar-rubai an-mazidin fi ni. Apa makna al-amsilah tu? Ai? Amsilah dengan makna apa? Amsilah tu ai? Fasiyaruhu. Dengan makna sirah. Misal dengan makna sirah. Lapar dia. Bak dia. Atau fa'abwabuhu. Boleh kata gitu. Fasiyahu. Ini wa'abwabuhu. Siyahu wa'abwabuhu. Maka bermula segala misalnya. Jadi maka bermula segala sirah. Segala lapanya, lapar bagi rubai mazid. Wa abwabuhu, dan segala babnya, bab bagi rubai mazid. Lapar dan bab dia ada apa? Lapar bagi PR rubai mazid ni ada apa? Dan segala bab dia tu ada apa? Tu mana amsilah tu. Maka bermula sirah di atas dan segala bab dia tu ini salah satu ialah tiga. Ada tiga. Tiga bab, tiga sirah. Ada tiga muslim wey. Kalau rubai mujarrak ada apa? Ni. Ada ni. Kita baik dah ni dua ni. Sebab kru kosono dah. Buat peksa gitu ya, padahal dia main oyak, aku kau sana. Oyak lah. Rasa dia buat. Tu. Ada apa ni? Satu. Fa'ala. Fa'ala ya. Ulu. Yang dua fa'ala. Tak ingat asli kata, kena ingat apa mati baru ingat. Kena ingat lah. Nebak tu hok tu sulasi mujarrad. Sulat rubai mujarrad ada so fa'lala. Tu hok tu. Tak si ulala lah. Kita tengok. Maka bermula segala babnya ialah salah satu ialah tiga. Salasah. Gana kecek salasah kerana amsilah jamak daripada misalun. Misalun tu muzakkar. Bila muzakkar isim adat kena datang akah dengan makdud dia. Kita ngaji lebih kurang dari situ. Tu. Salasatan bita ikullil asyarah fi'at lima ahaduhu muzakkarah. Musalun. Tapi dalam dekat dari tu, sini salasun pun sah lagi. Sah lagi. Oh ya, dah kira ni. Sah lagi kalau nak menyalahi kaedah, ya harus menyalahi dalam lebat ni. Kerana makdud ia duduk dulu pada isi yang ada. Fa'am silatuhu salah satu. Maka bermula segala bak dia tu ada tiga. Ialah tiga. Tiga. Manakah tiga bak tu? Tafa'ala. Tafa'ala. Kosatkan lafa tafa'ala badan pada salah satu. Iaitu waznu tafa'ala. Salah satu. Tafa'ala. Yang ni babu tafa'ala. Takde babu mari boleh. Kerana salah satu bab. Badal itu. Babu tafa'ala. Satunya ialah bab tafa'ala. Tafa'ala. Asalnya fa'lala. Lepas tu. Kalau tak kena. Tafa'lala ke? Tu dia. Ding pun senyap. We kawal balik dulu barulah mari kek. Kok tu. Nanti nak balik tu kau ya. Lubang. Oyak dulu. Ni nak bunyi grung kau ngam kek. Nak kata kena kita darah dah.
Ha, tafa'lala. Tafa'lala asalnya fa'lala ya. Tambah gapo sini? Tambah gapo? Sang. Tambah apa sang? Sang dua ekor jujur tu. Dua ekor pula dua orang. Dua orang jujur tu. Sang le samsa. Ha, samsa. Samsa, tambah gapo? Ta bizia dati ta'i fi awali. Tu lagi tu. Ni nak buat syarah. Ngaji mata lagu mana witer lepah daripada syarah. Orang panggil witer cukup. Ngaji mata lagu mana witer kaya daripada syarah. Ini tak nak ngaji syarah pun tak apa dah. Ngaji mata lagu lepas tu syarah sikit-sikit. Tu. Demokrata easy kali ni tak ngaji kailani pun tak apa dah. Malaikat nak tinggi lagi Taptazani tu hoyo ada benda benda apa ni benda hok hok resit je ada lagi kena ngaji gak Taptazani. Taptazani kena ngaji. Adapun Kailani tak ngaji tak apa dah. Lalu ngaji lagu ni. Bokeh boleh baca Kailani. Tapi Taptazani dia kena ada mantik ke apa sikit. Capur. Taptazani. Mata izi tu suit Taptazani tak apa lah tu orang tu. Adalah. Orang panggil apa? Zanjani. Zanjani tu tinggi. Orang panggil Hasyiah dah di atas Taptazani tu. Zanjani tu. Ha, maka kata dia tafa'lala biziyadati ta'i fi awwali. Azai nak ngaji belakang dia Zanjani dah insya-Allah. Insya-Allah. Azai nak sampai tu. Aku tak tubik anak dalam kalau aku tak khotel Zanjani lagi. Makdi kata. Makdi buat gitu dah. Aduh. Aduh. Kotai belakon. Yo kita hok atas tu akan cepat bila kita wahok bawah wi kemah. Sampai tu duk kacel, duk tebah hok asah tu wi kemah halat tu. Kalau dia mau kukuh hok bawah ni dah, hok atas tu dia mau ngaji. Ngaji tok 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 ibarat ya. Tok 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 ya. Jadi cepat. Ngaji ngaji cepat tak apa. Tok guru baca cepat pun tak apa. Ya dah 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 kira dah. Dah kira. Habis. Maka ya tatafak lala. Kata kah ada nak situ? Ada ada. Kata dah roja. Nak misal ni kali tamsin. Erok lagu mana? Erok kah tu wahan. Kerana tafak lala sekarang ni jadi isim dah ni. Kosakkan lafah dia jadi badan pada salah satun. Maka tafak lala selepas daripada kita kosakkan lafah jadi isim. Isim alam, isim makrifah. Maka kah ni harah jah. Kosak lafah tadah roja tu jadi majeru bagi kaf. Kah jarun hani majerut. Maka jad majrur ini orang panggil syibi jumlah. Apabila jumlah atau syibi jumlah jatuh kemudian daripada isim makrifah i'rab jadi apa? Hal. Maka kan ni takluk mahzub jadi han. Han pada tafa'lala. Lepas tu nak takdir mausuk atau nak takdir hok mahzub lagu mana? Tengok pandai kepada kah tu sendiri. Kah tu makna apa? Kalau kali tamsin takdir wis makan dengan dia. Han keadaan tafa'lala. Mumassalan. Apa dah? Dibuat misal akan dia akan dapat lala. Seperti dibuat misal kan seperti tadah roja. Boleh gitu? Apa? Misal seperti tadah roja.
Kalau kita nak buat khabar muktadah mazhab boleh tak? Boleh. Misalu zalika, zalika mauzuni tafa'lala kainun. Kah? Boleh tak? Tapi tak ada misalu dah tak apalah. Kainun. Kadang-kadang tamzin, tak ada misalu lagi. Ni kita tak ada han. Mumassalan. Tak apa tak? Boleh. Dah. Dibuat misalkan dia seperti tadah roja. Misalnya tadah roja. Ada lagi, banyak lagi. Mauzun dia bagi tafak lala tu. Ada lagi. Tawas wasa. Ila juga. Tu. Tab. Apa lagi? Banyak lagi. Tahambala. Banyak lagi. Itu ya. Tadah roja. Seperti tadah roja. Seperti lapa tadah roja. Tadah roja PMAD. Ya tadah roju PM mudarek. Tadah rujan masdar dia. Masdar dia. Tafak lala ya tafak lalu tafak lulan. Tadah roja ya tadah roju tadah. Tadah rujan. Bina untuk gapo sini? Tulis hok tambah hok tak ni. Bi ziyadati ta'ifi awalihi. Tambah hok tak ni satu. Wa bina'uhu limutawa'ati fa'lalah. Tulis hok tak tambah hok tak ni. Tambah hok awalihi tak ni tu. Wa bina'uhu. Pakai tulis sini. Pakai geti daripada hok ni lah. Limutawa'ati fa'lala. Lock down. Hak tu orang ngaji mata bina ya gamar maya. Mutawa'a fa'lala. Fa'lala hak sulasi mujarrad sat ni, rubai mujarrad sat ni, mutawa'ah dia. Apa makna mutawa'ah? Tengok dulu. Wabina'uhu dan bermula binanya, bentuknya, bentuk bagi, bentuk bagi pada tafa'lala. Kalau kita pergi jumpa tafa'lala ni, makna dia tu dah. Nak harap pergi ke mana? Makna dia. Bina'a bagi tafa'lalanya, maudu'un limutawa'ati fa'lala. Dihantar akan dia untuk terima ta'at. Ini asal makna kelima. Untuk terima taat. Taat senang. Siapa panggil? Untuk terima taat. Akan wazan fa'la. Taat senang. Kan ketam tika cak fa'lala. Fa'lala tu. PS rubai. Mujarrad. Bila berlaku fa'lala. Berlakulah. Tafa'lala. Yang mutawa'ah. Apa mana? Terima ta'at. Yakni terima kesan. Terima kesan daripada fa'lala. Terima kesan daripada fa'lala. Nanti tengok misal lagi. Ni pada ghalib ni. Ada lagi. Bina dia. Ada lagi. Intisab. Tapi tak apa. Pergi tengok dia tetap tazani. Zanjani dia sebut. Ni ghalib. Ghalib dia. Bila temu tafa'lala pada ghalibnya, mutawa'ah akan fa'lala. Ha, tu makna apa mutawa'ah? Waktu kita nyawak ding. Nyawak ding ingat ada? Terang apa? Pemaknan mutawa'ati? Tak ingat. Tak apa ding, tak apa ding. Tak ingat tak apa. Tak ingat tak apa. Tak ingat ni maknanya. Tak ingat ni mula. Dulu ingat lagi. Pia ingat mata bina tu. Akit tangis sorang. Bukan nak takabur. Bukan berbangga-bangga. Nak syukur ni amat tu. Pia tu ingat mata bina. Akit tangis sorang. Ada tak? Ada tak lelah mama ni? Allah. Lagu ingat dah?
dah payih, pesang, ingat tak? Fiat ingat tak? Allah, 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 Allah. Ah, tu dia. Apa orang ramai-ramai ni tak ada sangat apa? Satu pak orang. Okay. Semua ni 104 orang. Sorang dah tak? Kaget yang tu. Allah. Ingat ni. Ingat tak? Ha? Ha, oh masya-Allah. Tera wa maknan mutawaati apa? Hai. Eh? Apa lah dia mau tengok dah orang nak baca. Ha. Ha, biar ingat. Ada tak? Allahu akbar. Allah ya Rabb. Bagi tu ada buat gapo. Buat po tak ngapa, buat gapo. Eh? Ngapa deklah usho. Oh ya, dah mata bina kalau tak ingat sute pun kena usho ngapa takrih takrih. Takrih mutadi, takrih lazim, takrih mutawaah, takrih takalluh. Takrih takrih lagu tu. Wa ma'na ilhaqi gapo ittihadul masdaraini gapo semua tu? Ngapa? Ngapa hok pesen tu? Tak apa dah, hang ada. Makna mutawaah gapo? Husulu athari syai'i anta alluqil fa'lil muta'addi bimaf maf'ulih. Allahumma salli ala sayyidina wa tu makna mutawaah. Hak kita kata terima taat, terima taat, terima kesan daripada fa'lala. Tak boring demo ni orang panggil dobit, dobit kitab. Bukan dobit dah ada dah dah. Dobit kita dah. Usawi ilmu fis sudur wey. Jangan fil kutub fis sutud. Al ilmu fis sudur lah fis sutur. Sutud ni dalam baris kita. Kena dari sudur. Orang dulu ya gimana-mana bawa dah ada lagi. Ha, kita nak gimana tak ada kitab ni. Minta maaf, kita ada rumah. Kita ada rumah. Dah, tak apa nak klik tengok. Dah. Kita ada rumah. Lepas rumah duduk mana? Rumah duduk jauh. Lepas tu bila nak klik, lama lagi. Bakacuk situ. Tu. Apa? Tapi gini dengan dada. Orang dulu tengok hijrah gi. Tu. Dia pergi tangan jari 10. Sebab Allah yarham babo babo me. Babo me ngah. Babo me tu hijrah pergi Malaysia pun dia pergi 10 jari ya. Ya hijrah pergi maknanya dia terpaksa hijrah pergi pun dia pergi. Pergi 10 jari dia mau kata dia di Tabah tu sepada. Pergi. Tak ada buat kitab gapo lagi. Tapi orang alim ni jatuh mana pun ya, ya buah, ya bunga, ya buah situ pula, ya berpaung situ pula. Ha, sabit tu kena usaha beribu boleh lah ada lah. Babomang kukpo. Ha? Wabina uhu limuta wa atifak lala. Ha, limuta wa atifak lala. Ha, tu. Fak tadah raja. Ha, depan lagi. Misalnya tadah roja seperti tadah roja. Apa mana tadah roja? Dia tadah roju tadah hujan. Kita buat mana apa dulu? Ter. Tadah roja mana apa? Ter. Terpusing, terguling, terpusing. Tak pernah dulu ya. Terpusing. Siapa panggil gapo?
ring. Mun, mun dah. Ya ya kesan daripada dahraja. Dahraja ni orang panggil kalau nanti tadi. Misal dia tadahraja, ya tadahraju, tadahruja. Tulis itu pula. Takulu. Hok ning pinye hok mata bina sikit. Tadahrujan. Takulu dahrajtu. Gapo? Gapo ding dan mau baca dah? Al takulu dahrajtu an hajara fatadahraja. Tak apa dah, kau dah tu jadi. Dalam mata bina wasa fatadahraja zalikal hajaru dah. Kita minta dah jawab dia lah. Hak tu orang panggil izhad fi maqabin idmat pula. Ah tu, tu misal. Takulu berkata oleh engkau. Fi bina'i hadzal bab. Berkata oleh engkau pada bina'i bagi ini bab. Engkau katakan apa? Dahrajtul hajarah. Telah memusing, mempusing, memusing atau mengguling oleh aku al-hajarah akan batu itu. Pusing ni maknanya batu, batu kita kita gelek dia, gelek dia deh, menggelek, gelek boleh tak? Tapi setengah kaya tak kacak gelek kau ni. Kukuk kau naro kau ni kita gelek tak? Habis tu nyetias panggil gelek geh, gelek. Gelek geh. Ya gelek, ya gelek si tu. Habis tu baik geh. Lepas tu yang hasil api. Gelek geh. Alah, gelek geh tak? Okay, kau ni tak kacak gelek geh dah. Kau macam panggil apa? Eh? Kereh. Dia bunyi lah tu. Kereh, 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 kereh. Kira dia bunyi. Gelek geh ni je kira dia perbuat teh tu. Tu seling kau kalah panggil apa? Eh? Eh? Kerah juga dah. Nak ikut kubur ni apa? Kerah juga dah. Dah lagi. Satu gelek tu memusing tu. Memusing tu. Memusing. Wah, ia pusing. Kalau kita kata, wah kacau pula. Kita pusing. Wah kacau ni ke apa? Luk ke apa? Siapa panggil apa? Luk. Luk ke apa? Luk keo. Luk keo tu. Tak ingat lah. Lupa lah. Lulut mai. Okay. Ya bulat. Wah bola ya bulat. Kita mengguling. Kita memusing dia. Tu dahraja belakang tu. Dahraja tu telah mengguling, memusing, menggelek oleh aku akan batu itu. Aku buat batu tu. Berarti batu tu kena berbentuk bulat lah. Kalau batu pasal yang kepek gitu, ya nak guling tak leh. Kadah roja tak boleh. Telah memusing oleh aku akan batu itu. Bila aku memusing, songpon ke apa? Kan top senang tiket kun ho. Dah roja tu ke apa? Terima kesih ke apa lepas pada tu? Fatadah roja. Maka terpusinglah oleh iyo. Iyo batu itu. Maka terpusing. Terima pusing. Dan tergelak. Bila aku menggelak, dia pun tergelak. Tergelak, terima gelak lagi. Terima pusing, terima guling. Terima. Okey, panggil ke apa? Ya terima kesan dah tu. Top senang dah tu. Song pon dah tu. Bila kata memusing, maka terpusing. Siapa panggil ke apa kalau kita candai?
kling mun gapo eh dah roja ni tak kata apa eh nak kata kan eh tu gapo ni kau tu payah juga dah. Payah juga. Dia kena fikirlah payah pula. Tak apa kalau bahasa lapasia ni kenapa apa? Oh, ya terjemah tu kadang-kadang dia wahai-wahai lagi. Kita boleh banyak kalimah tu. Kita ni tak biasa dengan jasiana. Jadi lupalah malam. Sangat jasiana. Tapi kalau klik rumah, ngajar boleh. Klik rumah, ya. Kalau kolan musonifu, nak ngajar siap, ya mari sendiri. Ya mari boleh. Tapi kalau nak main pusing-pusing tukar-tukarnya, tak mari. Takulu dah rajatul hajara. Telah berpusing, telah mengguling, telah menggelak oleh aku akan batu itu. Maka terimalah gelak. เกิดการ kling ขึ้น ของ หิน นั้น การ เกิด tu hok tu panggil kesan hok tu pe siapa kata dalam mata bina dulu mempecah kasartu zujaja mempecah oleh aku akan kaca itu ฉัน ได้ ทํา ให้ แตก ทํา ให้ ฉัน ได้ ทํา ให้ แก้ว นั้น แตก Kita kuang lagi. Kita lepak lagi. Kita pegang lagi. Untuk nak pecah dia. Nak pergi pecah. Naik pelagang ni ni. Kasartu azujaja. Telah mempecah oleh aku. Mempecah. Akan kaca ni. Maknanya kita nak pergi pecah. Bila pegang lagi. Kena. Perlu tengok. Tak ada siapa ni. Sapa dinding peng, ya pecah tu bek. Terima pecah, maka terpecahlah kaca itu. Terpecah tu orang panggil apa? Kesan yang timur daripada kita memecah. Tu pun orang panggil pun. Song pun. Chan dai thamai taek. Keo nan keut kan taek. Ha tu takassaro. Ha tu. Kasartu zujaja fatakassara zalika zujaja maka terpecahlah gerakan tekun kong eh tu dia ya dua tu berekek kalau ngaji makulat agak makulatul infial lah ya berekek dengan makulatul fa'li tu habis itu apa tu dah tu mutawaah bagi fa'lala. Fa'lala. Habis itu. Nampak masa tu dah. Ramadah. Ramadah tengok jaya takde dah. 7:30 tu tengok mula situ dah. Nak lebih apa menek. Mang. Beli nasi mana pagi-pagi? Dah beli. Tak apa nasi banyak. Eh. Nasib banyak. Habis itu nak belum nak makan nasi pagi kena cek dulu. Hari ni aku bayar tak lagi harga nasi kabu tu. Duit hayawi tu kena bayar dulu. Bayar dengan ilmu ngaji ni. Kalau hari tu tak mengaji, tak baca, tak asyik ilmu, tak usah makan. Boleh nak makan sekuat-kuat baca kitab, tengok gapo saja ngapa untuk nak bayar harga duit orang tua duit. Bayar harga tu. Nah. Apa timo duit gaji saja tak kerja. Lagu mano? Ha, ya tadi pula. Ni siapa bulan nak main duit gaji. Tapi kerja dak. Ha, dah. Nah, nak kerja. Kena kerja. Bokeh gaji lebih mahal pada kerja dah. Kalau kira. Kerja tak lahan ni. Gaji mahal.
Dan orang lain. Ingat gitu, orang tua tak ada wajib nafkah kita dah ni. Bila kita balik, tak masuk dalam wajib nafkah dia dah. Wajib atas kita nak cari nafkah diri sendiri. Tapi you juga atas jalan syafaqah kesia belah anak dia ni. Kebaikan dia buat. Kira wajib tak wajib dah dia balik. Wajib nafkah atas orang tua selama belum balik. Sebab tu zakat terus dia tak kena keluar bagi kita dah, kita keluar sendiri. Dia tak kena niat dia orang tua tak wajib atas dia dah. Dah. Ingat. Tapi dalam hati Allah juga ramai. Dia ingat kesian pula anak yang nak mengaji eh. Hanya dia tak ada nak kerja. Kita buat malah-malah pula. Tak boleh bang eh. Tak boleh. InsyaAllah dah. Kata tu dulu. Kemudian kata. Waf'allallah tak habis juga. Minta maaf. Tak habis juga. Kau nak gapa lagi? Sikit apa tak? Tak ada lah. Kena tak kecek ala roksi lalu. Tak pala ada. Jadi tu kalau ingat lama tu buah tu. Okey. Kena dah. Okey. Habis itu dah waf allala. Waf allala. Ya ada juga tafak lala untuk intisab. Terbangso, terbangso. Ada juga maknanya. Tapi jarang-jarang dia pun. Jaga-jaga dah. Tapi ni golik ke tafak lala dengan makna mutawa'ah bagi fak lala tu. Fak lala hok rubai mujarrad. Kalau kita nak tulis lagu ni pun tak apa tu. Limutawa'ati ar-rubai mujarradi pun tak apa. Atau limutawa'ati fak lala pun tak apa. Gitu tak apa tu situ. Sekat tu dulu kemudian kata waf'allala wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa 'amalin la yurfa' wa du'ain la yustajab. Nas'aluka 'uluman nafi'an wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina 'adzabanna. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbana atarafna wa annana asrafna ala ladha ashrafna fatub alayna tawba bil Mustafa Rasuli nazo bi kulli suli walhamdulin ilahi ربنا انفعنا بما علمتنا ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق كله وأخلانتك يا علماء نفضى بالخير ونقفى كل شر ربنا وأصلح لنا كل الشؤون واقض عنا ربنا كل الديون والصلاة الله تكشف و
وعلى الآل الكرام الشرفاء اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا.